30. 5. 40. 4. Incomplete. Set. 40. 4. Set. 24. 25. It's good.
incomplete. Set. 40. 5. 30. 5. 20. 4. Blue. Hut. Incomplete. Set. 20. 4. 20. 5. Hut. Set. Green. It's good. Set. 4. Blue. Hut. 5. Hut. Set. 30. 5. Hut. Incomplete. Set. Blue. Blue. 5. Hut. Set. 5. Set. 40. 4. Hut. Incomplete.
20. 4. 30. 4. Complete.
Incomplete. Four.
Colony. Four. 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 Hut. Hut. Incomplete. Set. Four. 34. Four. Five. Incomplete. Set. 44. 26. 4. Hut. Incomplete. Four. Four.
Blue. Four. 34. Blue. Set. 24. Blue. 44. Four.
35. Red. Hut, hut. Incomplete. Set. Board. Four. Green. Complete. Five. Hut. Hut.
Incomplete. Interception. Set. 4 5 35.
Incomplete. Four, five, three.
Incomplete. Set. Blue. Board. Board. Thank you.
30. 4. Blue. Blue. 5. 30. 6. Red. 20. 6. Four. 20.
Incomplete. Set. Hut. Incomplete. Thank you.
Incomplete. Incomplete.
interception. Incomplete. Offside. Four, 34,
20. Six. Four, 30, 5, 26, 24, hut!
It's good. Sick! Put!
20. 4. Incomplete. Incomplete. Five.
Incomplete. Four. Three. Hut. Incomplete. Complete. Complete. Set. 24. 34. Blue. Huh?
Incomplete. Incomplete. Complete. Set. 34. 46. Hut. 20. Hut.
30. Hut.
20. 4. Incomplete. Set. 20. 4. 30. 6. 20. 5. 5. Five. Blue. Green. Green. Set.
4! Complete.